Saya nak beritahu, sebagai ketua kerajaan, saya dan kerajaan tidak ada cadangan nak mengurangkan saiz pergi mata nawang. Tak buat yang ada tu, saya tak tahu. Sebab saya tengok yang terbaru sekarang ni, dia cakap macam-macam sebelum ini. Dia kata nak kurangkan bilangan pejabat awam, ahli parlimen, pembangkang. Dia menghina pejabat awam. Dia kata pejabat awam ini macam kucing kurap, dia kata. Kucing kurap, dia kata. Tuan-tuan ni, kucing kurap. Tony Puah, dead weight. Kit Siang pernah kata monyet, bloated dan sebagainya. Dan yang terbaru, Penang Institute, negara hanya perlu 430,000 pejabat awam. Maknanya apa? Maknanya lebih daripada separuh daripada tuan-tuan dalam dewan ini akan diberhentikan. Nauzubillah.